Bismillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada subscriber dan terima kasih juga kepada viewer yang menonton channel aku, dan aku hargai sangat kalau korang like dan subscribe channel ini. Semoga aku bersemangat untuk membuat lebih banyak video DIY akan datang, insyaAllah. Aduh, slow mo lah pula. Tapi slow mo tak apa, jangan menyebabkan perkara yang boleh menggugat iman dan akidah kita. Ekzos fan ni aku beli dengan harga RM53.65 termasuk kos penghantaran. Saiz 12 inci aku beli. Dia datang dalam keadaan macam ni lah. Dia punya fin tu dia tak susun, so kita kena susun. Aku mencari idea juga macam mana nak masukkan, nak install fin ni. Agak tricky jugalah, ambil masa. Dan akhirnya dapat juga kita pasang fin ini. Alright, seterusnya kita nak pasang kabel dengan soket. Bob elektrik pula kita masuk. Yang ni penting. Sebab apa penting? Kalau salah buat, boleh rosak fan ataupun boleh mendatangkan bahaya, kebakaran dan sebagainya. Nauzubillah. Kabel yang dia bagi ni ada 3 warna. Warna kuning, warna biru dan warna coklat. Warna coklat kita masukkan pada konektor yang ada fuse. Manakala wayar yang berwarna biru masuk di sebelah konektor yang ada fuse tadi. Masuk betul-betul ya. Dan last sekali, wayar yang berwarna kuning ataupun warna hijau untuk earthing, pembumian. Kita sambung kepada pin bahagian atas soket. Okey, dah siap. Kalau dah siap sambungan, ikat soket kemas-kemas dengan menggunakan screwdriver mata bunga. Okey, jom kita test. On. Switch on. Alhamdulillah. Kipas berpusing, bermaksud dia berfungsi dengan baik. Slow mo lagi. Ini nak panjangkan video lah ni.
Untuk pengetahuan korang, sebelum aku beli exhaust fan ni, aku dah ukur dengan tingkap pada dapur rumah aku. So bila aku nak install, aku cuma cabut tingkap dan aku potong besi tu, ngam-ngam je masuk. Alright, tingkap dah cabut, kita potong besi pula. Apa yang penting semasa potong besi ni, pakai safety glass dan pakai pelindung telinga, kerana bunyi yang dihasilkan memang kuat. Alright, sebelum kita skru, kita tanda dulu pada besi yang kita nak tebuk. Sebab frame tingkap ni dia diperbuat daripada besi dan dalam dia ada simen sikit. Penat juga nak tebuk besi ni, puasa pula tu. Okey, dalam video ni aku tunjuk hanya beberapa skru, tapi untuk keselamatan korang pasang lebih banyak skru. Lebih banyak lagi bagus untuk keselamatan. Alhamdulillah, akhirnya siap juga projek kita.
Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang menonton, dan jangan lupa like dan subscribe channel ini. Kita jumpa lagi di video yang akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum.